I love all the Malaysian. My stand is not against any person. Alright, never mind, never mind. Just ask a question. Never mind. Ask a question. But the Merrily system itself, yes. I love all. Okay. Yang you bawa contoh-contoh yang ekstrim. Seolah-olah orang Melayu ni tak ada yang layak. Orang Melayu tersinggung. I know you're not saying it. I'm saying if you're not careful, this is interpretation. Because the only example you give is 1A, 2As. Baru-baru ini, seorang anak-anak India, karena India yang berumur 18 tahun, mempersoal dan tanya kepada Perdana Menteri, beliau begitu angkuh dengan umur kau sudah 76 tahun. Apakah tidak boleh kamu bercakap elok dengan seorang anak kecil? Angkuh, sombong. Saya nak maklumkan kepada semua pengundi-pengundi di sini. Pengundi-pengundi Hulu Kelang ini. Perikatan Nasional telah menubuhkan satu jawatan kuasa untuk kaum India. Dan dalam jawatan kuasa ini telah pun dipengerusikan oleh seorang bukan India. Pengurusinya adalah Dato' Sri Hamzah Zainuddin. Jadi orang India jangan lagi tertipu dengan Anwar Ibrahim. Jangan lagi kena bohong, kena kencing dengan Anwar Ibrahim. Kita minta supaya kaum India marilah ramai-ramai menyokong Perikatan Nasional dalam pilihan raya kita kali ini.